Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razi. Berita Wilayah dimulakan dengan rangkuman berita utama. Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MAIDA, jadi pemudah cara pelaburan Abu Dhabi Future Energy Company, PJSC Masdar, di Malaysia dalam industri tenaga boleh diperbaharui RE. Ia melibatkan perjanjian berjumlah $8 bilion bagi membangun 10 gigawatt fasiliti RE secara bersama di Malaysia menjelang tahun 2025. Ketetapan dimeterai melalui Memorandum Persefahaman, MOU, antara kedua-dua pihak di Masdar City, Abu Dhabi. MAIDA di wakili Ketua Pegawai Eksekutif Dato' Arham Abdul Rahman, manakala Masdar diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Jamil Al-Ramahi. Majlis menandatangani MOU ini disaksikan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Masdar yang berpusat di Abu Dhabi aktif di 40 buah negara, menjana kapasiti tenaga lebih daripada 20 gigawatt dan mampu mengimbangi 30 juta tan pelepasan karbon dioksida setiap tahun.